Assalamualaikum, selamat datang ke channel saya. Seperti yang dijanjikan semalam, saya nak buat review pasal ayam goreng McD 3 kali pedas kan. So, ni dia. Ayam saya dah beli. 3 ketul saya beli ayam. So, nampak menarik. Daripada segi color dia pun lain. Color dia merah dia tak macam ayam biasa lah. Okay. Saya cuba ambil satu Okay, korang boleh tengok merah menyala. Boleh tengok. So, saya first time ni nak makan. Memang daripada start benda ni keluar memang tak pernah makan. So, kita tengoklah nanti macam mana. Okay, saksikan saya makan.
Okay guys, korang dah tengok saya makan kan tadi? Ni pada pendapat saya lah, dia punya pedas tu kalau untuk dewasa boleh tahan lah, kalau dewasa. Tapi kalau kanak-kanak macam tak sesuai lah kan, sebab kanak-kanak pedas. Saya beli 3 ketul, tapi saya makan 1 je. 1 je yang mampu saya makan. Boleh lah, okey lah. Memang terbaik lah, memang terbaik. So, pada korang yang belum cuba tu, boleh cuba. Boleh pergi McD, mana-mana McD di seluruh Malaysia ada ayam ni, beli, cuba. Dan korang rasai sendiri pengalaman makan ayam. So apa lagi saya nak cakap, air 2 botol air mineral. Saya standby 2 botol, 1 botol je habis. Lagi tu je lah saya nak cakap. Saya first time rasa, jadi bila dah dapat rasa ni baru saya tahulah dia macam mana. Korang yang kalau belum rasa tu, rasalah. Buat korang yang belum rasa tu, pergi cepat-cepat, pergi McD, beli, rasa. Okay guys, apa lagi saya nak cakap? Tak ada apa kot. So jangan lupa subscribe, like dan share video ni kalau korang suka lah. Kalau ada kurang, saya mohon maaf. So tu je lah guys. Semoga kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Okay guys, selamat malam. Ciao.